Ya, mak bapak. Terima kasih Datuk Pengerusi. Saya juga ingin terlibat dalam perbahasan Kementerian Pelajaran dengan merujuk kepada butiran 00102 Pembangunan Rendah Akademik di bawah kepala P41, butiran 00201 Pembangunan Menengah Akademik dan juga butiran 03900 Pembelian Tanah Pendidikan Pelbagai Negeri dengan memberikan tumpuan kepada persoalan dan usaha untuk kita memastikan sistem pengajaran dan pembelajaran dalam negara ini terus dipertingkatkan. Datuk Pengerusi, saya percaya di antara langkah yang akan diambil oleh Kementerian Pelajaran ialah untuk meneliti semula rasio kelas kepada murid yang sekarang ini semakin hari semakin padat dan tidak lagi kondusif untuk memastikan sistem pengajaran dan pembelajaran itu dapat dioptimumkan di antara warga pendidik dengan pelajar-pelajar. Saya memberi contoh di Bukit Antarabangsa dalam Parlimen Ampang. Semenjak 15 tahun ini, pembangunan taman-taman perumahan di Bukit Antarabangsa semakin rancak dan semakin pesat. Ini menunjukkan bahawa keperluan untuk membina sekolah rendah kebangsaan dan sekolah menengah kebangsaan itu agak mendesak. Izinkan saya berkongsi perangkaan yang dicatatkan pada tahun yang lalu, di mana di Bukit Antarabangsa wujudnya 11,300 unit rumah dengan penduduk seramai lebih 50,800 orang. Dan daripada jumlah ini, dianggarkan 5,400 adalah pelajar-pelajar sekolah rendah, manakala 5,000 lagi adalah pelajar-pelajar sekolah menengah. Namun pada ketika ini penduduk dan masyarakat di puncak Bukit Antarabangsa dan UK Perdana khususnya menghadapi kesulitan untuk menghantar anak-anak mereka ke sekolah, sama ada sekolah rendah maupun sekolah menengah, kerana mereka terpaksa menghantar anak-anak mereka di sekolah-sekolah yang terletak sebagai contoh di Taman Melawati ataupun di Wangsa Maju dan Ulu Kelang. Dan untuk maksud ini, mereka terpaksa menyeberangi lebuh raya MRR2 yang semakin sesak dan menimbul banyak kesulitan. Dan ianya bertambah rumit kerana sekolah-sekolah di Taman Melawati dan juga Wangsa Maju dan Ulu Kelang ini telah terlalu sesak dengan jumlah murid dalam setiap kelas. Untuk makluman kementerian, data yang saya perolehi daripada Sekolah Kebangsaan Taman Melawati ialah 1:35 orang pelajar. Dan bagi Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Melawati pula, 1:46 pelajar. Sudah tentulah rasio ini tidak melambangkan komitmen kementerian untuk meningkatkan prestasi dan kesungguhan untuk memastikan sistem pengajaran dan pembelajaran itu dapat diperkemaskan lagi. Maka seperti yang saya nyatakan, keperluan untuk membina sekolah rendah kebangsaan dan sekolah menengah kebangsaan di kawasan Bukit Antarabangsa ini amat mendesak. Untuk makluman Dewan, pengarah Jabatan Perancangan Bandar dan Desa Negeri Selangor bersama-sama dengan wakil daripada Kementerian Pelajaran Malaysia, Jabatan Pelajaran Negeri Selangor dan Pejabat Pelajaran Daerah Gombak dan juga wakil MPAJ bersama saya telah turun ke tapak lokasi pada 25 Mei 2010 untuk meninjau dan mengenal pasti beberapa tapak yang boleh diwartakan untuk tujuan pembinaan sekolah di kawasan Bukit Antarabangsa. Hasil daripada lawatan tersebut, satu tapak yang bersesuaian untuk pembangunan sekolah rendah kebangsaan seluas 6 ekar dan satu lagi tapak seluas 8.5 ekar didapati bersesuaian dari segi teknikalnya untuk pembinaan sekolah-sekolah yang berkenaan.
tapak-tapak berkenaan telah pun dizonkan untuk kegunaan institusi pendidikan berdasarkan draft rancangan penempatan MPAJ 2020, dan untuk makluman kementerian, tapak-tapak berkenaan tidak melibatkan pengambilan tanah dan sudah bersedia untuk dimajukan dan dibangunkan bagi maksud sekolah rendah kebangsaan dan juga sekolah menengah kebangsaan. Untuk makluman kementerian juga, Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar Selangor telah mengutus surat kepada Yang Amat Berhormat Menteri Pelajaran yang juga Timbalan Perdana Menteri pada 23 Julai 2010 untuk memohon pelaksanaan segera sekolah rendah kebangsaan yang telah tersenarai di bawah rancangan Malaysia yang ke-9 dan memasukkan cadangan pembinaan sebuah sekolah menengah kebangsaan dalam projek rancangan Malaysia ke-10. Saya ingin mendapat maklum balas daripada kementerian, apakah kedudukan permohonan yang telah dimajukan oleh Kerajaan Negeri Selangor kepada pihak kementerian, kerana kita juga dengar perbahasan pagi tadi daripada pihak Barisan Nasional yang menyalahkan kerajaan negeri tidak menyediakan tapak-tapak yang bersesuaian untuk maksud pembangunan sekolah. Dan nyata pada petang ini saya membuktikan bahawa Menteri Besar sendiri telah mengutus sepucuk surat kepada kementerian hampir 2 tahun yang lalu, tetapi tidak ada sebarang maklum balas, apatah lagi pelaksanaan untuk memajukan pembangunan sekolah rendah kebangsaan dan juga sekolah menengah kebangsaan. Untuk makluman kementerian juga, saya telah bertemu dengan Yang Amat Berhormat Menteri Pelajaran pada satu ketika dahulu di bangunan parlimen ini untuk bertanyakan kedudukan pembangunan sekolah-sekolah yang kita bahaskan pada petang ini. Yang Amat Berhormat Menteri Pelajaran telah memberi jaminan bahawa sekolah rendah kebangsaan akan dibina pada tahun 2011, manakala pada tahun berikutnya kementerian akan menimbangkan untuk memajukan dan membangunkan sekolah menengah kebangsaan. Namun sehingga hari ini tidak ada sebarang usaha untuk membangunkan sekolah rendah kebangsaan dan sekolah menengah kebangsaan, dan saya ingin bertanya daripada Yang Berhormat Timbalan Menteri, di manakah tema janji ditepati yang dipegang oleh kementerian dan juga kerajaan yang sedia ada. Saya juga ingin bertanya, apakah sebenarnya masalah yang dihadapi oleh kementerian ataupun kekangan yang dihadapi oleh kementerian untuk membangunkan sekolah rendah kebangsaan dan juga sekolah menengah kebangsaan di Bukit Antarabangsa, memandangkan keperluannya amat mendesak dengan kepadatan penduduk yang saya nyatakan tadi. Sekiranya kementerian menyatakan masalah yang timbul ialah masalah tanah, saya telah tegaskan dalam perbahasan tadi, saya sendiri dengan pegawai-pegawai daripada jabatan yang berkenaan telah pun turun, dan kementerian telah bersetuju dengan cadangan yang dikemukakan bagi 2 tapak yang cukup sesuai bagi maksud tersebut. Sekiranya dana yang menjadi masalah ataupun kekangan kepada kementerian, kita telah mendengar tadi hujah daripada Yang Berhormat Permatang Pauh yang telah membuktikan bahawa di dalam pelan pembangunan pendidikan masih ada peruntukan berjumlah RM9 bilion yang belum dibelanjakan oleh kementerian. Dan sekiranya perkara ini berlaku, saya ingin mendapat penjelasan daripada kementerian apakah masalah yang masih mengekang kementerian untuk meneruskan usaha membina sekolah rendah dan juga sekolah menengah di kawasan Bukit Antarabangsa. Terima kasih Datuk Pengerusi.